Jangan lupa ni bahan hikmat aku. Ada dua ni. Nampak ni bahan hikmat. Nampak. Okay, Assalamualaikum gang. Hari ni aku ada kerja sikit. Tapi kerja ni paksa orang yang buat bagi rosak aku punya pipe. Aku tak tahu macam mana dia boleh bagi rosak. Dia bagi satu teknik tendangan tanpa bayang dekat kepala pipe kedai aku ni. Aku tak boleh buat apa, kena repair juga malam ni. Kalau tidak esok tak boleh nak buka kedai pasal air rosak. So wish me good luck untuk repair pipe ni. So mari tengok dia boleh tendang, nasib baik tak rabak dia punya kaki. Okay, jom tengok. Okay, ni tempat pipe yang orang tu tendang, yang dia guna teknik tendangan tanpa bayang tu. Tengok semua reban habis aku punya pipe ni. Ni nampak ni pipe yang dia tendang sampai pecah macam ni. Reban habis aku punya pipe. Ni nampak ni patah. Ni besi kot. Tu kata dia guna teknik tendangan tanpa bayang, that's why dia patah. Tapi kaki dia tak ada apa-apa kot. Okay, jom aku nak try repair pipe ni. Okay, sebelum aku nak pergi repair kat sana, sekarang ni kita try apa ni ya. Kita buat dulu benda yang kita perlu buat sebelum kita pergi kat sana. First kali aku nak bubuh ni tape ni supaya dia tak leaking. Okay, kot tuan ni kita try tengok macam mana. Okay gang, ini dah ready. So apa yang aku perlu buat, aku cuma perlu buka yang lama dan ganti dengan yang baru. Yang aku dah letak apa nama pipe pula dah letak tape putih ni. Okay, yang aku nak kena buka ni ini yang lama ni. So kita try buka pakai tangan tengok. Tak boleh, jangan patah. So aku kena ambil barang balik untuk buka dia. Okay kan, macam biasa kalau aku repair selalunya dia akan rosak lagi teruk lah. Tadi aku dah pegang dia tak pakai tools ke apa pun. Tapi bila aku tak pakai tools boleh dah patah dah aku punya pipe tu. So apa yang aku perlu buat, aku kena ambil aku punya barang hikmat lagi satu. Ni benda dia, barang hikmat ni. So barang hikmat ni untuk aku buka pipe tu. Jom kita pergi buka pipe tu pakai barang hikmat ni. Ni barang hikmat ni pun lama juga ni aku simpan ni, 15 tahun juga kita guna benda ni. Jom. Alright, terus sekali natan ni kita buka dulu dengan banyak juga lah. Aku suka ikut keperluan masing-masing. Tak boleh buka. Uish, tak boleh buka tu. Macam tu aku kena pergi ambil bahan hikmat yang ketiga. Okay, jom kita pergi ambil bahan hikmat yang ketiga. Ni lah kerja dia kalau kata buat sendiri semua ni. Okay, saat pergi ambil bahan hikmat yang ketiga. Jom tengok.
Okey, geng, aku pakai barang khidmat yang nombor 2, yang seterusnya, tapi tak boleh, ini kecil, so kena pakai barang khidmat yang mula-mula. Tapi dah berjaya buat pula, nampak ada buka, so aku nak pasang balik yang baru, yang ni pasang sini. Okey, pasang sini ya, macam tu lah. Okay kan, aku dah siap pasang dah yang tadi tu, yang pipe yang baru, stock kan ni, yang baru. Dan ni jom kita sama-sama kita test, tengok okey ke tak okey. Kalau tak okey, besok kan pakai lama. Kalau okey, memang okey lah. Aku selalu dah buat benda ni. Kita tengok. Okey kan, yang ni yang kita pasang tadi, yang merah tu. Yang ni yang rosak, dia patah, so kita buang kita salah. Lepas tu untuk kita test, kita buka air pipe ni, kita buka, so dah buka sini, tak ada air menitik. Alhamdulillah, so dia okey semua. So esok aku boleh jalan Dobi macam biasa. So tengok, try buka tengok. Tu ada ayak tu. Nampak dah ada ayak. Okey. Tu. Sejuk pula air. Sejuk pula air, barang khidmat kena ayak. Okey. Apa-apa pun itu je lah. Okey, kita dah selesai pasang stop cock tadi tu. Dan masa yang sama kita dah test. Dan alhamdulillah berjaya. Tak ada water leaking lagi. So esok sambung kerja macam biasa. Jangan lupa ni bahan khidmat aku, ada 2 ni. Nampak ni bahan khidmat. Nampak kan, ada 2 ni. Lama juga ni aku simpan bahan khidmat ni. Okey, terima kasih. Okey, ngam, jom balik.